Dalam usaha membendung kepupusan pelbagai spesies penyu di Terengganu, Jabatan Perikanan Negeri memperkenalkan program peranti penyisih penyu TED khusus kepada nelayan pukat tunda di musim tengkujuh. Sebagai permulaan, peralatan berkenaan yang berharga antara 5 hingga 600 seunit diberi percuma. Apabila dia menggunakan TED ini, kita mendapati bahawa bukan saja penyu boleh melepaskan diri, tetapi sampah sarap pun kurang masuk, dan ini membuatkan tangkapan mereka lebih bersih, menjimatkan masa untuk bersihkan. Jumlah kematian 40 ekor penyu tahun lalu dijangka menurun apabila nelayan kini telah mahir dalam penggunaan kaedah yang diperkenalkan. Ia diharap mampu mengembalikan kegemilangan Terengganu sebagai lokasi pendaratan penyu terutama di Dungun, Kemaman dan gugusan pulau di negeri itu.